Hai, Assalamualaikum. Saya Miss Amy. Soal ini kita akan membincangkan tentang subjek sejarah. Okay. Subjek ini memang subjek yang tak berapa digemari untuk kebanyakan pelajar. Pada peringkat umur, pada pelbagai aliran kelas. Memang sama ada sains ke, art student ke, memang biasanya tak berapa gemar sejarah ini. Okay. Tapi berbeza dengan cikgu, cikgu memang pada waktu zaman sekolah lagi, cikgu memang suka sejarah. Kecuali cikgu tak berapa gemar sangat belajar sejarah Malaysia. Mungkin cikgu tak apa suka sangat belajar tentang politik dan sebagainya. Tapi cikgu sangat berminat untuk belajar tentang sejarah dunia. Masa perang dan sebagainya. Jadi, masa PKP telah berlangsung lama kan? Jadi, ambil peluang ini untuk membaca buku sejarah. Okey? Sebosan, bacalah buku sejarah. Okey? So, pasti dapat mengisi kebosanan anda di rumah. Okey? Satu tips yang lain, kalau nak baca buku sejarah, elakkan anda tidur, anda mungkin boleh baca buku sejarah sambil tu anda sediakan Google. So, kalau nak membaca ni memang memerlukan fokus yang sangat tinggi. Okay? So, cuba trik otak untuk cari minat untuk baca buku sejarah dengan lebih menarik dan berkesan. Okay, so pastikan sejarah ini anda dapat A. Sebenarnya boleh je nak dapat A sejarah. Senang je, tak susah sebenarnya. Okay? Alright, kita pergi kepada kuat dulu sebelum kita ding, sebelum kita duel itu sejarah. Okay? So, sejarah ni penting untuk kita belajar. Kenapa? So, seperti Edmund Burke, those who don't know history are destined to repeat it. Okay? So, cikgu tak jumpa, mungkin tak sempat nak cari, tapi memang tak jumpa dalam bahasa Melayu. Okay? So, harap memang senang sangat bahasa ni untuk dipahami. So, harap student belajar boleh faham lah. So, maksudnya, sesiapa saja yang tak tahu tentang perihal sejarah, asal-usul mereka, tentang budaya dan sebagainya, berkemungkinan ataupun ditakdirkan untuk mengulangi sejarah. Terutama sekali tentang perbuatan-perbuatan yang tak berapa bagus lah. Okay. So, selain daripada itu juga, so siapa yang memang gagal untuk belajar kesilapan daripada sejarah, mesti akan musnah dan juga berusaha akan mengulanginya lagi. Okay. So, sebelum kita pergi kepada apa yang kita nak bincangkan hari ini tentang sejarah. Okay, so, kita pergi dulu kepada profil saya sebagai cikgu kepada anda hari ini. Tajuk adalah Taman Lawat Taipu di situ. Okay. So, saya akan membincang tentang Taman Lawat, tingkatan 4, first chapter bagi sejarah SPM. Okay. So, pengalaman saya mengajar 58 tahun pengalaman. Saya juga ada cover subjek-subjek lain. Okay, subjek sains terutama sekali dan juga subjek bahasa dan juga sejarah lah. Okay, memang saya mengajar sejarah walaupun saya bukan tutor sains. Saya punya strength ataupun saya punya keutamaan untuk mengajar adalah chemistry sebenarnya kekuatan saya. Sebab saya pun memang minat chemistry, tapi saya dapati bila mengajar sejarah ni dia membentuk peribadi saya yang tinggi lah ataupun dia boleh membawa saya kepada satu perspektif baru dalam hidup. So, saya ambil keputusan untuk mengajar sejarah. Okay? Dan saya harap dapat memberi motivasi lah dan juga membuka mata pada pelajar bahawa sejarah sebenarnya awesome, sebenarnya bagus, okay? Untuk anda pelajari. Bahasa, of course, saya memang ikut standard subjek itu sendiri. Bahasa saya gunakan bagi sejarah adalah M, tapi memang tak dapat dielakkan. Biasanya akan bercampur lah, rojak lah. Sometimes I might speak in English, okay? So, harap tidak ada masalah di situ. Saya jadi bilingual lah. Ini hobi saya dan seterusnya matlamat hidup saya. Okay, kita pergi kepada format dulu sebelum tu. Okay, so seperti yang kita tahu, format
Ini merupakan format last bagi sesiapa saja yang akan mengambil SPM pada tahun ini, di mana dianjakkan pada 2021, okey. So ada kertas 1 and then ada kertas 2. Kertas 1 senang saja, kertas 1 anda lihat 20 cari spotlight. Okey. So biasanya 20 soalan daripada tingkatan 4 dan 20 soalan daripada tingkatan 5. So total bagi kertas 1 adalah 40 soalan. Manakala kertas 2 di mana menyumbang sebanyak 50%, di sinilah anda perlu fokus untuk skor. Okey. Bahagian A kita ada 2 soalan daripada tingkatan 4, 2 soalan daripada tingkatan 5. Okey. So dia balance lah kat situ. And then kita ada bahagian B di mana AC. Okey, inilah merupakan benda yang paling tedious, paling nonsense lah bagi pelajar, susah nak buat. Okey, betul tak? Okey, tapi sebenarnya dekat sini lah senang nak skor, okey. Dan lepas tu kertas 3. Okey, kertas 3 ni di mana tajuk akan diberikan sebulan awal, okey. Tajuk akan diberikan sebulan awal. So ini merupakan format bagi tahun 2019-2020 sahaja. Okay. So untuk pelajar yang akan ambil SPM bagi tahun 2021, iaitu di mana dia merupakan tingkatan 4 pada tahun ini, tak ada lagi kertas 3. Okay. Kertas 3 tak ada lagi. Okay. So ini merupakan satu bagi cikgu satu radak dan juga kelemahan untuk pelajar yang mengambil format yang baru ni, sebab cikgu memang dulu format cikgu kertas 1, kertas 2 sahaja. So kurang advantage lah dekat situ, okay. Kurang kelebihan lah bagi student yang ambil kertas 3 pada tahun ini, SPM tahun ini, di mana dia merupakan open book, okay. So student memang akan ada banyak kelebihan di situ, okay. Tapi itu pun ada juga beberapa student yang tak boleh lagi skor paper 3, okay, di mana mereka tidak tahu teknik, okay. Alright, seterusnya sebelum kita belajar sejarah, okay. Belajar, kalau kita nak belajar sejarah ni, bukan belajar semata-mata nak exam saja. Cikgu memang tak suka benda ni kalau student dia belajar semata-mata nak exam. Okay? Kalau anda belajar semata-mata nak periksa, nak SPM, anda akan rasa stres, anda tak hargai sejarah tu dan anda akan rasa macam terbeban sangat. So apa yang anda perlu lakukan adalah anda perlu buangkan pemikiran mana anda tak suka belajar sejarah. Buat masa sekarang ni, suka atau tidak itu bukan persoalannya. Apa yang anda perlu lakukan sekarang ni, kalau anda pelajar, kena lipat dalam mindset anda bahawa sejarah ini merupakan satu ilmu. Okay. Ilmu di mana sama ada menarik ataupun tidak, penting bagi anda untuk belajar. Okay. So, pertama sekali anda kena faham tentang garis masa ataupun dalam bahasa Inggeris timeline. Okay. Sebelum ini merupakan garis masa dalam buku sejarah ataupun sejarah SPM ataupun sejarah dekat Malaysia ni. Okay. So, ini perkara pertama yang anda perlu setkan dalam kepala otak. Perlu tahu apa timeline untuk sejarah SPM. Okay, so pertama sekali anda belajar tentang taman prasejarah. So anda belajar tamadun awal. Okay, and then tamadun awal anda kenali Mesopotamia, Indus. Lepas tu anda akan belajar tentang peningkatan tamadun. Di mana situ anda akan belajar tentang Yunani, Rom, India dan China. Lepas tu anda akan belajar pula tamadun awal di Asia Tenggara. Okay, so dekat situ banyaklah tamadun awal di Asia Tenggara, Sriwijaya dan sebagainya lah. Lepas tu kemunculan pula tamadun Islam, okey. Untuk pelajar beragama Islam, mungkin di sini akan ada kelebihan sedikit di mana anda telah mempelajari pada sedikit tentang sejarah di pendidikan Islam, sejak pendidikan Islam ataupun bagi pelajar yang sekolah agama, ini merupakan kelebihan yang teramat sangat yang dapat dimanfaatkan untuk belajar untuk sekolah sejarah, okey. Di mana anda akan belajar 4 topik yang berkaitan dengan Islam, okey. Tamadun Islam di Asia Tenggara, pengaruh Islam di tanah Melayu, di Malaysia. Semula kita belajar pula, first kena ingat kemunculan Islam. Okay? Kemunculan Islam macam mana termunculnya agama Islam tu dekat Mekah dan sebagainya. Lepas tu anda buat belajar pula tamadun Islam tu datang di Asia Tenggara. And then kemudian sampai dekat tanah Melayu. And then lepas habis bahagian Islam, anda belajar tentang perkembangan di Eropah. Okay? Di mana Eropah tu munculnya, kita ada Venice, Itali, Paris, mana munculnya dengan Leonardo DiCaprio. Dekat sini kita belajar pula zaman gelap, zaman Renaissance. Ini merupakan subjek, ini merupakan topik favorite cikgu. Memang topik favorite cikgu lah, okay. Topik favorite cikgu yang kedua adalah belajar tentang tamadun. Okay. Lepas tu, lepas dah habis, kita belajar tentang perkembangan di Eropah. Dekat situ,
Eropah ni dia tidak maju, okay? Tidak maju, tidak bentuk satu kuasa besar. Maka kita akan belajar pula dasar British. Antara satu kuasa besar adalah British lah, di mana dia datang dekat tanah Melayu. So kita tak akan dwell banyak tentang kuasa besar ni dekat negara lain, okay? Adalah sedikit-sedikit diterangkan dalam topik mengenai Eropah. Namun kita akan lebih fokus kepada dasar British di tanah Melayu. Lepas tu kita belajar pula kebangkitan rakyat, okay? Kita belajar tentang nasionalisme, kita belajar kebangkitan lah. Lepas tu kita belajar pula, last kali dah habis orang berperang nak dapat bangkit daripada penjajah dan sebagainya, kita pergi kepada pembinaan negara dan bangsa. Di sini kita belajar berkaitan dengan macam mana pahlawan-pahlawan dahulu menuntut kemerdekaan. Ini kurang sikitlah topik, cikgu memang tak minat sangat topik yang berkaitan dengan Malaysia. Last kali kita akan belajar tentang Malaysia, tentang perlembagaan, tentang parlimen, tentang apa kerjasama Malaysia dengan overseas, dengan luar negara. Okay. Last kali anda di sini, itu anda, orang negeri itu anda. Okay. So pointnya adalah dekat sini, anda. Okay. Pointnya memang dekat sini, yes, it's KBSM, okay. Not KSSM, tapi KSSM pun sama saja, topik yang cikgu akan bincangkan ni sama saja, iaitu tamadun awal, okay. So cikgu lebih fokus kepada orang yang nak ambil SPM pada tahun ini, di mana dianjakkan pada masa 2021. Tapi jangan risau, untuk pelajar tahun tingkatan 4 pada tahun ini, KSSM akan juga belajar benda yang sama saja, okey. Ini flow dia sama saja, okey. Untuk sama ada KBSM ke KSSM ke, dia punya garis masa sama saja. Ini bukan terhad kepada format KBSM, okey. Alright, so kita pergi pula pada seterusnya. Dah tahu pasal garis masa, apa yang anda perlu lakukan? Penghayatan. Anda perlu menghayati garis masa yang anda belajar dalam buku sejarah, okey. Atau dalam bahasa Inggeris, appreciation. Barulah anda boleh fokus untuk score SPM. Lepas anda dah memahami, dah belajar, dah baca semua. Dia macam baca buku novel yang anda minat, tapi anda tak ingat detail sangat kan, kat mana dia punya. Tapi sebab sedikit anda boleh ingat watak, anda boleh ingat jalan cerita dan sebagainya. Okey, so yang kedua pentingnya adalah kronologi lah. Ini bukan kronologi juga, okey. Kita pergi kepada zaman prasejarah dulu, okey. Alright, zaman prasejarah, pertama sekali anda perlu tahu apa yang dikatakan dengan zaman prasejarah, okey. Di mana manusia dia tak tahu lagi apa yang tulisan, tak ada teknologi dan sebagainya. Dan kajian ini dilakukan oleh ahli arkeologi. Ahli arkeologi adalah kajian yang berkaitan dengan sejarah lah, okey. Tapi ini bukan sejarawan lah, dia merupakan orang yang kumpul koleksi dan dia akan duel dengan sejarah, okey. So, bahan kajian antaranya artifak, geoepoch. So, yang ini anda perlu familiar dengan rupa dia macam mana, okey. Ini rupa, ini muka artifak, okey. Kena tahu, recognize lah benda ni. Ini merupakan feature. Okay, feature ni diambil daripada bahasa Inggeris. Okay, and then ecopark. Ecopark ni lebih kepada tinggalan tumbuhan, shell, fosil lah. Okay, and then kita pergi kepada apa zaman prasejarah. Dia ada juga peringkat-peringkat zaman tu. Peringkat yang pertama adalah zaman paleolitik dan mesolitik. Okay, lepas habis zaman paleolitik dan mesolitik, kita pergi kepada zaman neolitik. Okay, lepas habis zaman neolitik, maka datanglah munculnya zaman logam. Okay, zaman logam ni lama sikit, dia terbahagi kepada dua, okey. Alright, so ini merupakan zaman gasa, and then dibagi kepada dua, terusnya zaman besi, okey. Yes, there is so much loop, okey. You need to know about this loop, okey. So ini bab pertama, okey, bab pertama dalam SPM. Alright, so kita pergi kepada loop again, okey. So you need really know, this is my map, okey. Pertama sekali anda perlu tahu apa ciri-ciri, okay, tentang zaman paleolitik dan mesolitik dan apa perbezaan antara zaman-zaman yang ada di zaman prasejarah tu, okay. So pertama sekali, hidup secara nomad, okay, menyara hidup, okay. Kalau bercakap pasal menyara hidup ni, pada zaman dulu kita fikir sebagai seorang orang kampung. Orang kampung biasanya kalau dia menyara hidup macam mana, okay? Memburu binatang, menangkap ikan, membuat hasil hutan, dia takkan lari daripada tiga benda ni, okay? Dia saraan hidup dia, okay. Lepas tu dia akan hidup secara berkumpulan dan kelompok keluarga, okay. And then peralatan yang digunakan, batu. Kenapa dia guna batu saja? Sebab dia fokus kepada fungsi, okay. So tempat tinggal dia lebih kepada tempat yang ada sumber pencarian, sumber makanan, okay. Dekat sungai, lembah sungai, dalam gua, okay. Itu zaman paleolitik, okay. Alright. Hidup dalam yang kedua pula, zaman neolitik, okay. Yang ini dia hidup dalam satu penempatan kekal dekat tindak, okay. So dekat sini juga diorang mampu membuat logam. Dekat sini zaman neolitik dah start pandai buat logam tau, okay.
So, upaya dia mengeluarkan barang, makanan yang berlebihan dibawa kepada sistem bata. Ingat sistem bata saja, sistem bata ni munculnya disebabkan ada lebihan makanan. So, kita kenalah keluarkan makanan tu kalau simpan busuk buat apa kan? So, dekat situ dah muncul sistem bata, okay? Sistem bata ni lah membawa kepada sistem aliran tulang, okay? Dan lepas tu kita dah wujud pengkhususan kerja. Masuk pengkhususan kerja ni maksudnya ada yang menuri getah, ada yang menangkap ikan, ada tugas dia hanya melakukan spesifik tugas sahaja, okay? And then, dekat sini dah pandai buat pembuatan bika, okay? Contohnya dekat teknik putar di buah usang, okay? Lepas tu, dia punya keutamaan untuk mencari hidup adalah dia tanam padi, okay? Itu contoh dia dekat Thailand, Angus Hill di Sarawak. And last sekali, dia menyara hidup, okay? Sama juga macam dekat zaman Paleolithic tu, okay, tapi di advance sikit, okay, dia ada peternakan ikan, okay, and then last sekali masyarakat tu berkumpul, berkelompok besar, dia dah mula pandai ada organisasi sikit lah, dia dah pandai ada ketua, dia dah buat satu family yang besar, okay, ini kita boleh lihat zaman ni masih lagi wujud sampai sekarang, ada lagi orang yang praktis benda ni, okay. Jadi dekat orang asli, orang asli masih lagi mengamalkan sistem macam zaman Neolitik ni, okey. Ni bab satu, bab satu kompor, okey. Bab satu kompor. Okey, akhir sekali zaman logam. Ni zaman logam, manusia dia advance sikit, okey. Daripada family besar, dah start, dia berkembang jadi banyak golongan-golongan, dekat situ dia dah bina perkampungan. Perkampungan tu dah akan jadi bandar, okey. So dekat situ contoh dia dekat Jericho, Jordan. Atau berkata huyuk di Turki ni yang pertama sekali yang wujud, bandar pertama sekali yang wujud, okay. Lepas tu kita ada penggunaan logam besi, okay. Logam ni dia dah advance sikit, dia dah pandai buat perahu dan rumah, okay. So dia dah mula meneroka hutan pula. Lepas tu dah ada kegiatan perdagangan daripada sistem bata dekat zaman Neolitik tadi membawa kepada sistem ataupun kegiatan perdagangan, okay. Dekat sini orang dah advance sikit, dia dah ada senjata, dia dah akan pergi meneroka hutan lah ataupun meneroka laut, okay. So, kegiatan perdagangan hanya berlaku dekat kawasan pinggir pantai. Yes, okay, ini part 1.4. KSSM boleh juga, KBSM boleh juga, okay. Dia tak terbagi kepada format mana-mana. Cuma yang format yang pertama tadi cikgu terangkan untuk KBSM dan cikgu keluarkan paper 3 itu untuk KB, untuk KSSM, okay. So, jangan risau sangat tentang anda KBSM ke, masih ada topik ini dalam sejarah anda belajar, okay. Alright, so kita dah settle sama prasejarah. Sekarang kita nak belajar tamadun awal pula, okay, kita nak belajar tamadun awal, okay. So kena ingat dia punya flow timeline ni, okay, supaya anda tak serabut dan tersusun, okay. So otak anda akan lebih organised lah dan boleh jawab dengan mudah sebab dah organised dekat situ, dah tahu mas, garis masa. Dekat sinilah pentingnya untuk mengetahui garis masa supaya anda boleh jawab soalan kebat, okay, soalan yang memerlukan anda memikir, okay. Alright, so kita pergi kepada tamadun, okay. Pertama sekali anda kena tahu makna tamadun, okay. Tamadun dalam bahasa Arab kita okay, peradaban. Makna tamadun dalam bahasa Melayu adalah peradaban, okay. So dia adab lah, okay. So asalnya dia ada dua perkataan maksud dia asalnya daripada bahasa Arab, modun, madain, madana, okey. So ni kena tahulah istilah ni, ni kena tahu modun, madain, madana ni kena hafal, okey. And then maksud dia pula kena hafal, tinggi budi bahasa dan pembukaan bandar, okey. Kalau hafal tu janganlah terlalu fokus kepada hafal, faham kan apa yang dimaksudkan dengan peradaban. Peradaban ni dia memang mengaitkan budi bahasa dan pembukaan bandar, okey. So biasanya kalau orang zaman dulu-dulu, contohnya Viking people, dia tak ada, dia tak beradab sama orang dia, okay. So selalunya kalau orang yang bertamadun tinggi, dia akan dipunya, dia akan mempunyai satu sila yang tinggi, dia akan mempunyai budi bahasa yang sangat tinggi. Itu merupakan tamadun yang sangat tinggi, dia dah sampai satu tamadun yang tinggi, okey. So kalau awal-awalnya, kalau dulu-dulu, kalau zaman Neolitik, kalau burung-burung tu tak ada masalah sangat, okay. Orang tak, zaman tu orang tak tahu sangat yang bunuh tu merupakan satu benda yang salah dan juga menghasilkan tragedi, okay. Tapi bila ada perkembangan tamadun, mereka melihat satu pembunuhan ni dah tak logik, dah tak wajar untuk dilakukan dan merupakan
bukan perbuatan yang sangat bagus. Okey, alright. Okey, kita pergi kepada maksud yang kedua, civilization. Okey, civilization itu asal daripada bahasa Inggeris lah. Kalau tak ni kita ambil tamadun asal daripada bahasa Arab. Biasanya memang bahasa Melayu ni dia suka ambil bahasa daripada Arab. Sometimes ada juga dia ambil bahasa daripada Inggeris. Okay, especially kalau dia melibatkan term-term sains. Okay, so civilization asalnya daripada Greek. Kalau orang, kalau kita suka ambil bahasa daripada Arab atau Inggeris. Kalau orang Inggeris pula dia akan ambil bahasa daripada Greek. Okay, dia akan banyak translate dekat sini. Okay, dia akan dekat ubah sikit, ulas sikit. Okay. So kalau dalam Greek maksud dia civitas, maksud dia bandar lah. Okay. So bandar ni konsep dia lebih kepada pembangunan lahiriah. Kalau cakap lahiriah ni maksudnya fizikal. Okay. Dia lebih kepada undang-undang dan pembandaran. Okay. Maksudnya lebih kepada fizikal lah, kemajuan fizikal. Dia memang kalau maksud daripada barat ni dia tolak kemajuan lahiriah. Lebih tolak sikit benda-benda yang berkaitan dengan spiritual ataupun berkaitan dengan keagamaan. Okay. Jadi kalau konsep Islam, kita mementingkan juga pembangunan lahiriah dan rohaniah dan aspek dua, okey. So dekat sini kita mementing juga aspek ketatasilaan dan juga budaya yang luhur. Luhur ni maksudnya budaya yang murni lah, yang suci, okey. So kita punya istilah maksud daripada Islam, daripada segi Islam disupport oleh Richard Sullivan, okey. Dia merupakan sarjanawan sarjanawan barat, okey. Sudah kita dah tahu makna tamadun, simple je makna tamadun, cikgu ambil asyik simple je. Okay, so kita pergi kepada ciri-ciri tamadun. Okay, pertempatan kekal, kehidupan berorganisasi, sistem pemerintahan, pengkhususan kerja, agama, kepercayaan dan bahasa dan sistem tu. Okay, dekat sini, anda tak perlu tahu sangat detail tentang apa yang dimaksudkan pertempatan kekal. Okay, cuba fikir logik. Apa yang dikatakan dengan pertempatan kekal? Apa yang dikatakan kehidupan berorganisasi? Kalau kehidupan berorganisasi, ingat yang segitiga tu. Dari raja dan last kali dari hamba. Okay? Lepas tu sistem pemerintahan lebih kepada tugas raja buat apa, tugas pembesar buat apa. Kalau pengkhususan kerja, maksudnya setiap rakyat tu dia ada dia punya tugas masing-masing. Ada yang berniaga, ada yang membuat tindika. Okay? So tak susah pun nak hafal sebenarnya. Selalu soalan dia akan tanya, apakah ciri-ciri tamadun? 6 makam. Anda boleh listkan semua keenam-enam ciri ni anda dapat markah full. Okey, ataupun kalau anda tak ingat, bagi contoh. Okey, tak susah pun nak bagi contoh, tak perlu bagi contoh yang terlalu spesifik, yang terlalu dalam sangat. Bagi contoh yang mudah-mudah anda masa lagi dapat markah. Okey, so kalau anda untuk 6 markah boleh bagi 3 ciri dan 3 huraian ataupun contoh. Okey. Alright, seterusnya kita pergi kepada alright, proses tamadun. Okey. So dah habis belajar ciri-ciri tamadun, kita belajar pula proses tamadun. Okay. Kalau proses tamadun ni kena faham. Dia start dengan kesesuaian, penyesuaian diri. Macam anda lah pindah rumah baru ataupun anda pindah belajar dekat overseas, anda perlu sesuaikan diri anda. Itu merupakan proses tamadun anda untuk start anda punya kehidupan di situ. Itu pun merupakan masuk proses tamadun juga. Okay. Tapi dalam intern sejarah ni, bab ini, manusia dia lebih memilih lembah sungai. Okey, dia ada pertempatan dekat situ. Pertempatan dia memang lebih berfokus kepada kawasan tanah yang subur supaya dia boleh buat pertanian. So pertanian ni memang sangat utama dalam setiap tamadun. Okay, semua ada pertanian. Okey, lepas tu dia akan memfokus kepada tempat yang ada air. Dekat situ dia akan start buat pengangkutan. Okay, contoh tamadun kita ada banyak lah. Tamadun contohnya masih pertanian dekat Sungai Tigris. Okey, masih Kuba dekat mana? Sungai Nil, Indus dekat Sungai Indus, ni senang nak ingat, Wang Ho dekat sungai, Wang Ho. Okey, sakut ni. Rasa bukan cikgu punya mic ni. Okey, so kita pergi kepada proses pembentukan tamadun. Okay, pertama sekali ingat penyesuaian manusia dan alam sekitar. And then kita pergi kepada memilih kawasan sesuai. Kita nak pilih kawasan sesuai untuk apa? Supaya kita boleh buat pertempatan kekal. Di mana pertempatan kekal ini melibat tanah yang subur untuk membuat bekalan makanan dan ada hubungan serta pengangkutan. Dan seterusnya kita pergi kepada perkampungan. Dah ada pertempatan kekal, ada perkampungan lah. Lepas buat perkampungan, akan wujudnya negara kota. Sebelum negara kota, dia ada bandar juga. Okay? Tapi cikgu just simplifikan daripada negara kota. Okay? Last kali, kita terbalik ni sepatutnya. Okay, maaf di situ.
Tidak apa. So, kita bilang tadi, okay, bandar negara kota. Last kali akan membentuk satu tamadun. So, ingat juga flow ni. Ingat flow ni. Tak perlu hafal, cuma fikir logik. Apa yang perlu anda buat? Anda just fikirkan situasi anda dekat, kalau anda belajar dekat sekolah yang baru, ataupun anda belajar dekat overseas, apa yang anda perlu lakukan? Anda kena sesuaikan diri anda dulu. So, pilih satu kawasan, point anda untuk lepak, point untuk makan dan sebagainya supaya anda boleh sebal dekat situ dan cari kerja, okay? Lepas tu, di situ anda boleh bina community. Okay, ada kampungan lah, community. Last kali boleh jadi satu kehidupan yang dikatakan kehidupan anda yang selesa. Itu merupakan tamadun, okay? Okay, ini World Civilization Timeline. Garis masa bagi tamadun dunia. Okay, kita start dengan... Okay, kita start dengan... Pertama sekali kita akan belajar Ancient Mesopotamia. Tamadun purba Mesopotamia. Lepas tu kita akan belajar Egypt. Okay, kalau belajar Egypt kita akan belajar tamadun India. Lepas tu tamadun Wan Ho, okay. Saya tanya Wan Ho ni, Indus. Okay, okay, yang ini tak perlu. Ini sebenarnya tamadun dunia. So, kita akan belajar juga yang Greece ni dekat bab 2, okay. Lepas tu ini juga bab 2, okay. Ini tak ada, tak belajar dekat Malaysia, dekat sejarah kita tak ada. Tapi ini tamadun yang wujud lah kalau anda ambil sejarah dunia lah. Okay, kalau anda sekolah international school, biasanya anda akan belajar lah. Okay, ini kita ada juga. Oh sorry, ini kita ada, medical kita ada. Okay. Ini pun kita ada dekat bahagian Islam, tamadun Islam. Ini pun kita ada, okay. Di mana kuasa-kuasa besar datang. Ini pun kita ada, okay. Turki Autonomia. Ini kita tak belajar sangat tentang tamadun Japanese, tapi dalam topik form 5 kita akan belajar sedikit tentang penjajahan Jepun. Sekali lah, okay, tapi kita tak belajar lah. So, kita memang belajar sedikit je, okay. Untuk anda patut berterima kasih. Sebab kita selitkan semua ni dekat kita punya sejarah SK. Okay, so dia ada sukatan dia lah, okay. Alright, so barulah kita masuk kepada tamadun awal, okay. So kalau tengok dekat peta ni, kena ingat tau peta ni, peta ni wajib ingat. Okay, anda kena ingat peta ni. Wajib ingat peta ni. Kepada Mesopotamia dulu ni, yang pertama Mesopotamia, okay. Tengok dulu dia punya map dia macam mana, dia terletak dekat mana. Okay, ni biasanya dekat sini kalau sekarang peta, anda compare dengan peta dunia, sekarang ni biasanya dekat kawasan-kawasan ni dia kisah. Okay, kawasan Iraq, Baghdad, okay. So, dia bersambungan dengan Eropah, dekat sini Eropah. Okay, dan sebelum kita ada Mesir purba, okay, ini pun dekat sebahagian Middle East juga, okay. Dan dia besar, ni Afrika lah, okay. Dan yang ketiga kita akan belajar pasal tamadun Indus. Okey, ini memang bahagian dekat India lah. Okey, bahagian India, Himalaya dan sebagainya. Okey. And then kita akan belajar tentang akhir sekali tamadun Wan Ho. Okey, dekat sini. Okey, ini merupakan tamadun Cina. Okey. Sekarang orang nampak lah dekat situ. Okey, ini tamadun Cina akhir sekali. Okey. So kena ingat posisi map ni. Wajib ingat. Biasa soalan akan keluar dekat soalan structure ataupun soalan objektif, okay. And then selain daripada tu, anda kena ingat sungai lah. Nama sungai, nama bandar, Harappa dekat situ, dia ada dekat situ. Nama sungai juga dekat sini. Okay, nama sungai. Ini tak ada sungai. Ini penyangkatan tamadun. Tak ada. Okay. Alright. So, penting untuk ada visual kalau belajar sejarah, eh. Kena ada visual, okay. Alright, so ini antara lain juga kita pergi. Cikgu kalau belajar sejarah, cikgu suka main visual. Okay. Ada nampak sikit visual lah, okay. So ada ringkasan dekat sini. Okay, just ingat dulu visual tu, okay. Kamu ingat masa pertamanya, ingat masa purba, ingat Indus, ingat Wan Ho. Kita dekat mana? Malaysia mana? Mana Malaysia? Dekat sini, ini Malaysia, this is Malaysia, okay. So kita dekat sangat dengan China, tamadun Wan Ho, kita dekat sangat dengan tamadun India, okay. Alright, kita jauh, ini biasanya akan wujud Yunani, Rome dekat sini yang asalnya dari Mesopotamia, mesti purba ni lah yang bagian Arab lah, okay. Alright, kita pergi seterusnya, okay. Cuba pergi yang ringkas je sebab tak sampai nak cover untuk 1 jam, 30 minit lagi. Okay,
So, sama ada masa pertama, wajib ingat dia punya negara kota dia. Okay, dan juga orang lah. Okay, Somalia akad, okay, dia punya negara kota dia. Okay, raja dia, dia ada, dia punya pemerintah tertinggi adalah raja. Dia punya golongan, golongan pertama lah sekali dia hamba. Okay, dia ada hamba lah. So, setiap tamadun tu, dia dia ada panggil, panggilan pemerintah tertinggi yang berbeza-beza lah. Kalau macam wangkong, maharaja. Okay, contoh dia kan. Okay. So dia mengamalkan konsep teokrasi. Teokrasi ni merupakan sistem pemerintahan lah. Kalau macam Malaysia, kita pakai sistem pemerintahan berparlimen, perlembagaan berparlimen. Okay, tapi kalau zaman utama-tama sepertinya teokrasi. Teokrasi berbeza dengan feudal, sistem feudal, di mana raja tu disembah. Okay, kita anggap Tuhan. Orang dulu menyembah raja tu, menyembah manusia. So nampak tu raja dia anggap Tuhan. Okay, Suniform merupakan tulisan. Kita tengok apa bentuk tulisan dari Suniform. Kena ingat eh. Ni merupakan list yang cikgu ringkaskan yang selalu keluar dalam soalan. Okay, cikgu takkan terang detail cerita sangat sebab kita takkan ada masa. Setelah kita pergi kepada Tamadun Indus. Maksudnya Tamadun Open. Tamadun Mesir Kubur. Tak apa, kita tengok je. So, Tamadun Indus, bandar terancang terbagi kepada dua bahagian dikelilingi tembok. Okay, tak perlu ingat sangat. Yang penting ingat je dia merupakan ada bandar terancang. Dia punya bandar adalah Harappa dan Mohenjo-Daro. Okay. Lepas tu dia ada golongan atasan dan golongan bawahan. Golongan atasan dia sekali dengan ada pendeta. Kerana tengok dekat Tamadun Mesopotamia dia tak ada pendeta, betul tak? Okay, dia hanya ada raja je. Tapi dekat sini dia pendeta. So, dia tak sambah pemerintah. Dia hanya ikut cakap pendeta. So, pendeta ni merupakan sama taraf dengan pemerintah. Okay. So, diorang menyembah patung, okay, patung Siva, ibu ingat dia tak sembah raja. Dan tulisan diorang guna adalah pictograph, okay. Teknik menghafal buat mind map, okay. Tapi sebelum hafal, sebelum ada teknik menghafal, fahamkan dulu hayati bersejarah dan fahamkan garis-garis masa yang cikgu ajar tadi, okay. See? Okay, ini contoh dia lah untuk tulisan Suniform, okay, ini contoh dia. So pada awalnya tulisan dia dalam bentuk gambar. Okay, lepas tu dia advance. Dia wujud tulisan seperti ni. Kalau cikgu tengok macam simbol circuit elektronik dalam fizik. Okay, so setiap simbol tu ini kita panggil tulisan Suniform lah. So kalau berminat boleh belajar lah, boleh buat code language. Okay, and then ini merupakan bagi hieroglif Mesir Purba. Okay, sepatutnya susunan tadi Mesir Purba dulu, tapi tak apa, cikgu silap sikit situ. Mungkin cikgu tak perasan. Okey, asalnya Mesir Purba, dia ni Mesir Purba awal-awal dia adalah hieroglif. Ni kena ingat nama dia juga, bentuk dia macam mana. Tulisan tu, okey. Lepas tu dia dah advance sikit, dia menggunakan tulisan hieratik. Okey, so ingat tadi mula-mula hieroglif, jangan confuse eh. Hieroglif dengan hieratik jangan confuse. Okay, ni tulisan dia macam Sanskrit sikit. Okey, tulisan Sanskrit sikit. Okey. Tapi dia seakan sama macam tulisan Arab, tulisan Jawi. Tapi Jawi dia, kalau Jawi kita ringkaskan dia tak apa-apa, dia ada kompleks sikit. Okay, last kali kita pergi kepada tulisan demotik. Okay, so demotik ni macam tulisan Jawi. Okay, tapi dia ada tulisan lama lah, tulisan Jawi lama lah. Okay, kita ada Jawi yang baru lah yang ringkas sikit. Okay, kita pergi kepada Mesir Purba pula, nama ada Mesir Purba. Okay, gabungan kampung membentuk daerah Nome, kita panggil Nome. Dia ada kampung, dia ada bentuk daerah, seterusnya dia ada bentuk bandar. Sebenarnya pemerintah tertinggi bukan raja, pendeta, tapi Fir'aun. Okay, diorang ada pembesar, diorang ada rakyat bebas, hamba. So dia punya susunan kesinambungan sistem pemerintah, sistem organisasi itu sama saja, cuma berbeza dekat raja, dekat pemerintah. Masih mengamalkan teokrasi sama dengan Mesopotamia, di mana rakyat akan menyembah raja ataupun dikenali sebagai Fir'aun. Okay, so diorang punya maksudnya dia menyembah banyak Tuhan. Dia tak setiap pasal dia ada Tuhan matahari, dia ada Tuhan angin, dia ada Tuhan laut dan sebagainya lah. Tulisan dia pakai hieroglif hanya awal-awal tadi, tapi diikuti dengan hieratik dan last kali demotik lah digunakan sekarang. Okay, so and then Tamadun Wangpo. Okay, diorang ni memang asalnya wujud negara kota disebabkan pertanian lah. Okay, bandar Anyang lah nama dia. Okay, dan diorang masih lagi guna sepatutnya maharaja ni, raja saja maharaja. Menggunakan sistem monarki, diorang tak ada sembah raja, diorang hanya patuh, diorang taat pada raja, tapi diorang sembah roh nenek moyang diorang. Maksudnya, kalau biasanya kalau orang Chinese, orang China, dia memang sangat-sangat menghormati diorang punya keturunan, okay, diorang punya nenek moyang, diorang memang ikut cakap parent diorang. Okay, biasanya lah, okay.
So, diorang memang menganggap diorang punya nenek moyang diorang ni memang bersifat. Juga ada seorang kawan, cikgu dia memang Chinese, jadi dia memang sangat dengan cakap Mandarin. Jadi dia memang takkanlah enggak, walaupun dia tak suka. Okay, sebab ya, kepercayaan orang untuk roh nenek moyang ni mungkin membawa sedikit memain peranan di situ di mana diorang memang taat dan patuh kepada ibu bapa mereka. Okay? Tulisan diorang pun adalah ideogram. Okay, ideogram merupakan tulisan yang Cina yang dilihat, tapi tulisan Cina sekarang ni tak sekomplek tulisan Cina yang lama, yang ancient Chinese word. Okay, so kita tengok apa dimaksud dengan ni tulisan pictograph daripada Indus. Okay. Alright. So ini merupakan tulisan apa? Cina. Okay, ini tulisan ideogram. Okay, inilah asal-usul tulisan Cina sekarang yang anda lihat, yang anda pelajari. Kalau ada yang beberapa orang pelajari. Cikgu memang teringat saya nak belajar bahasa Cina. Okay, tapi tak ada kesempatan lagi. Yang anda lihat, tulisan Cina lama sangat kompleks. Okay. Dia asalnya adalah daripada oracle. Okay, diorang ni ada buat zaman dulu ke zaman Wang Po ni. Diorang ada kepercayaan Feng Shui sebenarnya pada zaman dulu lagi. Diorang dah start mengamal buat ramalan tu berdasarkan pembakaran tunang oracle. Then diorang nampak tunang oracle tu macam ada letak-letak. Okay. So letak-letak tu lah asal-usulnya. Lebih dah timbulnya tulisan ideogram ni. Okay. So tulisan ideogram ni dia berkembang maju sampai dia diringkaskan menjadi tulisan Cina sekarang. Okay. Cuba masuk ke tulisan Cina, cuba rasa dia sangat arsi lah. Okay. Alright, seterusnya kita dah belajar tentang makna tamadun, proses tamadun, tapi kita akan lebih fokus kepada ketepatan kekal, kita punya sistem pemerintahan bagi setiap tamadun tersebut. Di mana tadi kita belajar tamadun masa Britania, tamadun Indus, tamadun masa Kuba, di situ dah diceritakan ketepatan kekal. Okay, cikgu tak cerita spesifik setiap contoh huraian tentang ciri-ciri tamadun ni sebab tak ada masa, tapi cikgu tunjuk dekat awak secara ringkasnya, secara overall apa yang awak akan belajar pada chapter ni. Okay? So itu yang anda kena ingat, itu yang keyword anda kena ingat. Okay? Anda digalakkan untuk melakukan pembacaan lebih lagi dalam buku sejarah SPM, buku teks ataupun buku rujukan. Okay? So dekat situ anda akan dapat banyak lagi info-info menarik. Cikgu tak boleh nak sebut semua. Okay? Sebab memang kalau kita nak skor secara yang berkesan, anda perlu buat latihan banyak-banyak. Okay? Tapi sebelum anda buat latihan banyak-banyak, cikgu tekankan sangat ulung hayati sejarah. Okay? Sebab sejarah ni memang suatu subjek yang sangat bagus. Setiap manusia perlu belajar sejarah. Perlu hayati. Bukan belajar saja, kena hayati supaya dia dapat meningkatkan anda punya cara hidup. Okay? Anda punya perspektif. Okay? Pemikiran anda menjadi seorang yang sangat mempunyai kapasiti yang tinggi. Okay? So, belajar sejarah merupakan salah satu faktor dia untuk menjadikan manusia itu baik, bagus ke depan dia. Okay? Alright, seterusnya kita pergi kepada sumbangan. Okay? Setiap tamadun tu dia ada sumbangan. Okay, ini merupakan soalan hot bagi chapter ni dalam SPM. Okay? Memang hot, especially AC. Okay? So, memang anda kena buat. Okay, cikgu galakkan anda baca juga secara detail dalam buku teks. Tapi anda refer dekat slide ni nanti, anda ringkaskan, anda hafal yang itu saja. So, saya rasa kat cikgu, apa yang terdiri daripada skrin ini saja cukup untuk anda dapat markah penuh. Okay. Lessonnya markah penuh essay antara 6 hingga 8. Kat sini ada berapa poin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 markah. Okay. Anda dah, kalau anda hafal keyword ini pun anda dah settled. Okay. Tapi tolong jangan hafal. Tolong hayati. Kalau ayah anda hayati, maka mudah untuk anda hafal. Tengok apa yang sumbangan tamadun masa pertanian. Actually sumbangan ni memang membawa kepada kehidupan kita pada zaman sekarang. Sebab kita sebenarnya belajar ataupun ambil inspirasi pada zaman dulu. Contohnya kita buat rumah. Pada zaman dulu dia buat rumah pakai batu bata. Okay. Ini ada orang kampung masih lagi buat batu bata lah. Okay. Cikgu tahu sebab cikgu pernah buat rumah. Cikgu sebab ayah dulu, ayah cikgu dulu sekarang tak bekerja, dia memang buat rumah, cikgu selalu tolong baju semen, tolong letak-letak butter semua tu. So dekat sini, kita dapat kaitkan dengan kehidupan seharian kita. Itu mudah untuk anda mengingati apa yang dikatakan dengan sumbangan. Okay? Sebab tu cikgu cakap kena hayati. Okay? Dikaitkan dengan anda punya persekitaran sekeliling anda. Okay? Bila anda dapat kaitkan dengan persekitaran sekeliling anda, anda boleh ingat dengan mudah. Okay? Yang kedua adalah kewujudan sistem tulisan berupa sistem pendidikan. Diorang buat sistem tulisan supaya dimudah untuk menyampaikan
pendidikan. Sebab itulah wujudnya sistem pendidikan dulu, okey. And then kita ada karya kesusteraan kedua. Ini yang pertama, karya pertama yang tumbuhkan, Epic Gilgamesh. Ini memang kuat. Inilah soalan dalam sejarah di dalam paper satu objektif, okey. Kita ada, diorang dah start pandai buat pembinaan dan pandai buat seni bina. Kerana perasaan setiap tamadun tu dia memang ada di punya kesenian masing-masing. Sebab waktu zaman ni, kalau zaman dulu, zaman paleolitik, manusia dia just buat satu benda tu untuk berdasarkan fungsi sahaja, okay? Untuk macam dia buat pukul sebab dia nak ketuk saja. Tapi sekarang ni manusia bila dia dah meningkat tamadun dia, dia buat untuk ada nilai estetika, ada kecantikan, ada kesenian dia, okay? Jadi ada dia punya tahap-tahap tamadun dia tu menyumbang kepada pemikiran. Nampak tak? Orang dulu pentingkan fungsi saja. Kita sekarang kita nak ada nilai estetik, kita nak cantik juga supaya sedap mata memandang. Okey, itu melambangkan anda punya taste, anda punya cita rasa, okey. Ada percintaan roda, ada kod undang-undang Hammurabi. Okey, and then ada juga percintaan alat. Kat zaman sekarang ni, bayangkan zaman tamadun sebenarnya dah mula pandai buat beroda dan kapal layar, okey. Kat sini pun dah ada hari kajian ilmu astronomi. Anda tak rasa impress ke? Zaman dulu dah pandai buat, dah pandai teroka dah dekat ni space. Okey, dah ada ilmu astronomi di mana belajar tentang space. Sudah ada perkembangan ilmu perubatan, okey. And then perkembangan geometri. Geometri ni maksudnya yang berkaitan dengan belajar tentang bentuk lah ataupun sudut. Okay, itu geometri. Okey. Alright, ini apa? Okay. Selain daripada tu, kita disebabkan orang ni memang dah ada nilai seni bina, dah ada peradaban yang tinggi. Ini merupakan tamadun, taman tergantung Babylon. Okay, apa ni? Contoh dia lah. Okay. Sebenarnya taman tergantung Babylon ni dah termusnah. Mungkin ada saki baki dia, tapi disebabkan kalau anda belajar geologi, dia ada pergerakan tektonik plate tu menyebabkan kemusnahan berlaku. Okay. So dipercayai sebenarnya rupa taman yang tergantung ni macam ni, okay. So memang tak ada gambar yang jelas tentang rupa yang sebenar taman tergantung ni. Tapi digambarkan pada zaman dulu, orang dia gunakan visual yang diingat, dilukis, okay. Ini katakan taman gantung tu sebab seolah-olah pokok tu dia nampak tergantung lah, okay. Itu dipanggil taman tergantung. Okay, yang ini Epic Gilgamesh, okay. So itu tulisan seni form, okay, dekat Epic Gilgamesh. Ini bukan Epic Gilgamesh, ini merupakan kod undang-undang Hammurabi. Kod undang-undang Hammurabi, kat sini dia tercatat apa intipati kod undang-undang Hammurabi, okay. Kod undang-undang Hammurabi ni, boleh lidah juga sebut, kod undang-undang Hammurabi ni, ini merupakan undang-undang pertama yang masih lagi diikuti zaman sekarang, okay, di mana undang-undang seni, okay. Di mana kalau kita nak hukum orang tu pula ada bukti, kita hukum orang tu mengikut hukuman yang setimpal lah. Kalau dibunuh orang, dia kena bayar dengan dia punya nyawa cek darah, okay. Dan juga orang-orang yang daripada galangan bangsawan juga tak terlepas daripada hukuman ni, okay. So ini yang dimaksudkan. Yang menariknya dekat kod Nur Hammurabi kita masih pakai, kita inspire daripada kod ini. Bukan undang-undang Malaysia saja, undang-undang seluruh dunia. Kita panggil undang-undang sipil, okay. Undang-undang Hammurabi ni baru Epic Gilgamesh, okay. Epic Gilgamesh ni lebih menceritakan tentang kesesastraan, tentang cerita pahlawan, keunikan tamadun Mesopotamia lah. So, anda kena ingat semua benda ni sebab ini merupakan sumbangan daripada Mesopotamia. Okay, sebelum kita pergi kepada sumbangan tamadun. Okay, kalau cakap pasal sumbangan tamadun, apa yang boleh ingat? Piramid tu tak? Ingat piramid tu tak? Lepas tu, diorang ni dah mula start buat kertas. Start dengan tamadun masa purba baru start buat kertas daripada pokok papyrus. Okay? And dekat tamadun masa purba ni lah dah wujud kalender. Okay? Lepas tu yang paling popular, kalau anak biasa tengok cerita punya, diorang dah buat pengawetan. Okay? Ini lebih kepada perubatan. Okay? So cikgu tak akan baca lah semua. Okay? So yang cikgu nak tekankan kat sini, cari listkan tiga sumbangan bagi setiap tamadun yang anda suka. Cikgu suka yang cikgu cerita tadi lah, kan? Cikgu rasa impressed. Macam wow. Cuba terfikir macam mana orang boleh terfikir nak buat kertas. Rupanya pada zaman masa puber daripada buku. Okay? So ini merupakan pyramid. Ini nama dia pyramid Saqqara.
Ini primate paling terkubur sekali. Okay. And then, ini pokok papyrus. Okay. So, pokok papyrus ni masih lagi wujud sampai sekarang. Tak pasti ada ke tak kat Malaysia. Okay. Dia nampak macam sikit kecil kan. So, diorang hancur-hancurkan pokok ni. Diorang rendam, diorang kembangkan. And then, diorang tekankan kompres. Jadi, dah kertas. Okay. Terusnya, kita pergi tamadun. Indus. Okay, tamadun Indus ni dia ada yang paling popular adalah pembakaran. Dia ni diorang bakar batu. Kalau dulu diorang zaman Mesopotamia dengan Mesir purba, diorang nak buat rumah, nak buat pembinaan, diorang batu tu diorang kena keringkan dulu. Okay, dekat cahaya matahari, which is mengambil masa yang lama. Tapi pada zaman tamadun Indus, diorang berjaya menemukan satu teknik pembakaran yang menjimatkan masa. Iaitu bakarlah. Okay, it sounds macam alami. Semua orang tahu kan? Tapi macam mana, siapa yang mula-mula wujudkan idea ni, okay, pada zaman tamadun Indus, okay. Lepas tu, diorang dah ada kemajuan geometri. Jadi kita tengok apa yang dikatakan dengan kemajuan geometri dalam pembinaan mereka. Dan ni yang ketiga, sifat keterbukaan. Okay, diorang ada buat diplomasi lah, diplomatik. Okay. Bukan diplomatik dengan tamadun lain. Diplomatik diorang buat dengan tamadun Wako dan juga tamadun Mesopotamia. Okay, yang diorang paling buat adalah diorang bertukar maklumat dekat situ. Diorang ada wujudkan pada terancang harapan dan mengajar daro, and then kebolehan untuk mereka mengeksploitasikan sumber. Tak kisah sumber apa pun, macam tadi sumber tanah liat nak buat bata dan sebagainya, dan juga mahir dalam ilmu geometri, kesenian dan matematik. Okay? So, yang ini yang dikatakan bandar terancang. Okay? Inspirasi sebenarnya bandar terancang kalau anda duduk di kawasan perumahan. Kak Kajang ke, mesti cikgu Kak Kajang ke, kat KL ke apa, sebenarnya seluruh dunia menginspirasikan orang terancang daripada orang Indus. Okay, so kalau anda adalah orang India, you should be proud of this. Okay, this is your ancient stuff lah. Okay, setiap orang tu membawa satu kesinambungan yang power lah. Okay, kalau macam Melayu dekat mana? Melayu tak wujud lagi. Okay, so biasanya kalau orang Arab, orang Mesir, orang Barat, orang India, orang Cina, diorang memerlukan orang ancient lah. Kira macam asal-usul mereka tu yang pertama sekali wujud. Okay. Alright, sebab tu diorang lagi advance daripada kita lah. Okay, tak ada lah. Diorang ada kelebihan dekat situ sebab tu diorang lebih advance daripada kita. So, kita kena catch up balik. Okay. Kalau macam orang selain daripada 4 zaman ni, kena catch up balik untuk kita majukan bisnes. Seterusnya membina seputar malun yang bagus. Okay. Ni perancangan bandar. Okay, diorang buat berdasarkan segi 4. Kalau nak perasan tak ada 4. Dia memang ada sistem yang bagus lah. Okay. Terusnya akhir sekali kita pergi pada sumbangan Tamadun Wangpo. Okay. Kalau Tamadun Wangpo ni anda fikirkan tentang China. Tentang kepercayaan China. Okay. Spiritual. Okay. Diorang dah wujudkan konsep Yin Yang dan Feng Shui. Baca lebih detail lagi apa yang dimaksudkan dengan Yin Yang dan Feng Shui. Okay. Masih lagi diamalkan sampai sekarang. Okay. Sistem pemerintahan monarki. Maksudnya diorang tak mengamalkan si. Okay. Then, karya falsafah, The Art War of the Sun Tzu. Okay, ini diorang punya sumbangan daripada China ni lah. Kita belajar tentang ilmu ketenteraan. Okay, daripada karya ni. Okay, diorang sangat maju. Zaman Wang Po ni, diorang sangat maju dari segi pertanian. Diorang membina peralatan teknologi untuk pertanian. Okay, penciptaan alat pertanian daripada besi, penciptaan cangkul dan sabit. Cangkul yang anda guna tu, sabit ni kalau ada yang guna lah. Cikgu kan guna cangkul sabit ni asalnya daripada waktu. Okay. Ada penggunaan batas, diorang ada pemujaan roh nenek moyang dan sebagainya lah. Juga mengenalkan sistem kalender. Sebab tu orang Chinese dia ada kalender sendiri kan. Dia ada tahun naga, tahun ayam dan sebagainya lah. Itu antara sumbangan dia. Okay. Ini merupakan apa? Ini apa ni? Inilah karya The Art of War daripada Sun Tzu. Okay. Sun Tzu. Okay, alright. Okay, so dah habis semua. Ini kesimpulannya tentang ciri tamadun awal dan sumbangan. Ini yang anda kena tekankan dalam exam. Okay, kalau anda nak study, tekankan dalam exam. Okay, hafal balik. Kalau dah faham kronologi, barulah anda boleh hafal. Kalau anda tak faham kronologi ataupun timeline sejarah, macam mana anda nak hafal? Ni kalau anda hafal barulah anda akan lebih ingat. Okey, tadi kita cakap pasal tulisan. Kita dah tengok macam mana rupa dia tulisan ni. And then kita dah tengok sistem pemerintahan bagi setiap
tamaduan tu. Lepas tu kita tengok negara kota. Okey, ni cukup tak terang detail sangat tapi ni kena hafal. Okey, negara kota yang kena ingat kalau tamadun Sumeria, Sumeria tu tamadun Mesopotamia lah, Ur, Kish, Babylon, ada banyak lagi nama-nama kerajaan lain. Kalau Mesir dari Memphis, Tinis, Thebes, Indus, dan Harappa, Mohenjo-daro ni pernah selalu keluar lah. Okey, 2 tahun, 2 kali keluar soalan. Okey, ni Anya. Okey, negara kota ni wajib ingat. Okey. Alright, lepas tu kita ada tokoh terkenal. Tokoh terkenal tak perlu hafal sangat. Kita ada agama dan kepercayaan. Okay, so agama kalau orang Sumeria dia memang sembah raja. Kalau Mesir dia memang politisme. Dia especially dia Tuhan yang paling utama adalah Tuhan Matahari, panggil Amun. Kalau Indus Tuhan Shiva, Tuhan Ibu, Wangpo, nenek moyang lah. Okay, ini yang setiap yang cikgu terang tadi. Okay, ini just kesimpulan je. Okay, kalau tak nampak tak apa. Sebenarnya nampak je. Okay, just kena buat sikit. Kena dekatkan sikit. Ini screen dia. Okay. Ini just kesimpulan je. Kalau tak nampak, pergi balik dekat slide-slide sebelum ni. Okay. Dah habis tentang apa yang cikgu terang hari ni. Kita pergi kepada soalan yang biasa ditanya di exam. Okay. Okay, tak apa, tak kira, tak apa, dia just kesimpulan sahaja, okay, mind map sahaja, okay, sebenarnya cikgu just simpulkan daripada segi mind map, okay, tak perlu notice, kalau tak nampak tak apa, tak perlu notice sangat, okay, just cikgu nak tunjukkan awak macam mana awak nak simpulkan daripada segala-gala benda yang awak nak hafal, okay, sebenarnya nampak je, guna headset atau sebagainya, okay, boleh zoomkan, okay. Alright, so apakah sumbangan tamadun Indus kepada perkembangan tamadun manusia? Okay. Apa sumbangan tamadun Indus? Pertama, ini soalan ni memang soalan pakar. So anda perlu baca dan fahamkan ini, sumbangan. Ini soalan yang biasa ditanya. Okay. Mengeksploitasi sungai Indus untuk memajukan kehidupan harian. Biasanya dekat sini nama kah. Kita tengok lagi apa lagi punya jawapan. Perancangan bandar. Simple-simple je makna dia. Maju dalam geometri. Tak susah kan nak ingat sumbangan ni sebenarnya. Kaitkan dengan kehidupan seharian anda dan cubalah rasa impress sikit dengan apa sumbangan dia. Dari situ anda boleh dapat keseronokan atau mudah untuk faham. Okay. Sifat keterbukaan membuat hubungan dengan tamadun lain. Okay. Ini soalan kebat. Mengapakah tamadun Indus dianggap matang? Nampak tak? Dianggap matang. Adakah apa jawapan dia? Okay, ini jawapan memerlukan pelajar untuk bersifat matang. Untuk mempunyai pengetahuan yang bagus, perspektif yang bagus, ini lebih kepada soalan kebat. Okay. Soalan macam ni memang sudah kena skor. Ada beberapa student juga yang cikgu dapat tak boleh jawab soalan kebat sebab dia tak mampu nak berfikir. Tak mampu nak berfikir secara kritis. Okay. Kenapa tak mampu berfikir secara kritis? Sebab anda tak menghayati sejarah. Okay. Anda tak faham kronologi sejarah. Anda tak betul-betul memahami garis masa, timeline, sejarah. So dekat situ macam mana kita nak goreng, macam mana kita nak fikir, betul tak? So kena faham dulu tentang kronologi sejarah tu atau timeline garis masa, sejarah. Okay, so yes, sikap keterbukaan, ada pencapaian cemerlang dalam perancangan bandar, menjalankan kegiatan perdagangan antarabangsa, dorong juga maju dalam bidang ekonomi, okay, melahirkan masyarakat yang kreatif. So ini merupakan list kenapa sesebuah tamadun tu dianggap matang. Cuba tanya dalam diri sendiri, adakah anda matang? Kalau anda ada semua list ni, anda cemerlang dalam pelajaran, anda matang. Anda berjaya melakukan setiap apa yang anda pelajari secara praktikal dalam hidup anda, anda matang. Tentunya anda tak mengamuk, anda tak tak guna plastik sebab anda tahu plastik tu merosakkan environment kita. So itu yang cikgu katakan tadi, you practice what you preach. You belajar dan you praktikkan dia. Okay? Itu dikatakan matang. Lepas tu anda maju menggunakan teknologi yang ada sekarang. Lepas tu anda bijak manage anda punya kewangan and anda ada kemajuan daripada segi keagamaan. Setiap agama tu itu juga melambang kematangan, okey? Setiap sifat spiritual, okey? Lepas tu anda kreatif ke tak? Anda kreatif ni maksudnya anda memang suka benda yang kreatif ke, muzik ke apa, itu merupakan kematangan juga.
And then anda memang ada sifat inovasi, buat benda baru, itu menunjukkan kematangan juga. Okay. Yang paling penting sifat keterbukaan. Sifat keterbukaan ni sama maksud dengan liberal. Okay. So kalau belajar sejarah ni, anda kena liberal. Liberal ni maksudnya kena terbuka, kena open-minded. Okay. Kalau Malaysia, kalau cakap pasal liberal, maksudnya dia open lah, diterima benda yang dilarang daripada agama, diterima. Itu maksud liberal. Tapi sebenarnya kata liberal ni kalau dalam sejarah, sifat keterbukaan. Kita bersedia untuk belajar suatu tamadun tu walaupun kita rasa ridiculousnya apa yang dipercaya, ridiculousnya apa yang dibuat, ridiculousnya apa yang dia apa yang dikembangkan, apa yang dibuat. Okay, tapi tak boleh, anda tak boleh hina, tak boleh kritik. Okay, anda kena sifat terbuka supaya anda boleh fikir, anda boleh belajar something every school. Okay, tak perlu follow tapi cuba bersifat keterbukaan, cuba memahami apa yang dikatakan, apa yang cuba disampaikan setiap satu culture tu. Bagi cikgu, setiap satu agama, setiap satu culture, setiap satu spiritual tu, dia ada keunikan dia masing-masing. Okay, so kena hormat yang tu, okay? Alright. Ini cikgu nak tanya awak. Apakah yang anda dapat pelajari daripada bab ini untuk membantu kehidupan anda? Cikgu nak tengok dekat live chat, apa yang anda dapat pelajari? Kalau anda boleh jawab soalan ni, anda dah boleh score sejarah. Okay? Sebab soalan ni biasanya soalan last kali bagi setiap nombor di soalan esei. Okay, so cuba tengok, cuba jawab, cuba nak tengok ada yang boleh jawab tak? Okay, yang ini memang untuk tingkatan 4 juga KSSM, topik ni. Okay, anda tak lari daripada topik ni, cuma format daripada segi SPM sahaja, kertas peresa je berbeza. Okay, ada susunan topik yang berbeza dalam tingkatan 4 tapi anda masih belajar tamadun awal yang pertama sekali dalam buku sejarah. Anda pergilah sekolah internasional pun, anda masih lagi belajar benda yang pertama, iaitu zaman prasejarah, tamadun awal. Okey, so jangan cakap ini bukan format KSSM. Okey, ini merupakan topik yang ada dalam anda punya syllabus, sama ada KBSM ataupun KSSM. Okey, untuk form 5 boleh boleh ulang kaji daripada cikgu punya webinar ni. Untuk form 4, anda mempelajari sesuatu topik yang anda memang akan pelajari ataupun anda dah pelajari. Okay? So, tak perlu persoalkan ini bukan KSSM because you're wrong. Okay? Ini memang topik KSSM, memang anda belajar tamadun awal. Okay? Anda pergi IGSE ke, anda ambil syllabus daripada O-level ke, anda masih belajar benda yang pertama adalah tamadun awal. Okay? Alright, betul. Berfikiran matang, bersifat terbuka. Okey, macam mana nak jawab soalan macam ni kalau dikata apa yang anda dapat pelajari? Okey, apa yang anda kena buat adalah, sekejap cikgu taik. Kita hendaklah bersikap matang. Kita perlulah maju. Okay, kita sambunglah ayat cikgu. Okay, apa yang cikgu nak bagi ini adalah kalau jawab soalan kebat macam ni, word ni kena ada. Kalau tak ada, salah. Ini sama juga dalam BM tu sama. Okay. Kita perlulah kena ada ayat penegas. Ini kita panggil ayat penegas. Okay, ataupun affirmative dalam bahasa Inggeris. Okay, ayat penegas. Okay, AP ataupun affirmative. Okay, so yes, bersifat bekerjasama. Okay, kena jadikan, kena ada perkataan kita hendaklah. Kalau cikgu baca dekat sini, kita hendaklah memanfaatkan ilmu, betul? Kita hendaklah bersikap matang, kita hendaklah bersikap terbuka, kita hendaklah menjadikan. Okay, cikgu ubah sikit, dapat jadikan basic tamadun untuk digunakan pada masa sekarang. Kita ubah sikit ayat tu. Kita hendaklah menginspirasikan tentang sumbangan ataupun ciri-ciri tamadun supaya dapat meningkatkan kehidupan sekarang. Okay, itu pun betul juga. Okay, kita perlulah bekerjasama, mempunyai sifat bekerjasama. Semua kena ada, hendaklah, perlulah, kena ada affirmative ataupun ayat penegas dekat situ. Okay, so tolonglah kalau jawab soalan macam ni, kena tahu sikit dia punya cara nak jawab dia. Okay, so ini merupakan kebat. Okay, so sebenarnya kalau soalan kebat ni memang anda boleh goreng. Okay, memang boleh goreng. Okay, dan anda pedih, just goreng. Tapi
kalau nak goreng ni, kena lah goreng bijak sikit, kena lah goreng matang sikit, jangan lah goreng melalu-lalu. Okey, anda goreng pun anda masih boleh dapat makan. Kalau goreng dengan anda tu, kena dengan resepi, kena dengan teknik, kena dengan suhu yang dipanaskan dan sebagainya. Okey, walaupun anda nak goreng, tolong goreng tu jangan terlalu dengan hangit lah. Okey, kena crispy. Kena cantik, kena betul-betul nampak golden goreng tu. So, maksudnya kena betul-betul fikirkan satu gorengan yang boleh dapat makan. Okey, so itu sahaja untuk cikgu. Pada hari ini kita pun dah habis masa. So, itu sahaja kesimpulan daripada topik ini. Okey, sama ada anda format daripada KSSM ataupun anda daripada KBSM, ini merupakan topik yang anda perlu tahu, anda perlu belajar dan tolong hayati dan cuba ulang kaji itu dengan cara yang lebih berkesan, iaitu menghayati. Okay. Hayati sejarah, fikirkan apa yang anda boleh pelajari daripada sejarah ini dan manfaatkan dia, praktikkan dia dalam kehidupan harian anda. Okay. Itu sahaja daripada cikgu hari ini. Jumpa untuk webinar seterusnya pada hari Isnin pukul 9 malam untuk chemistry. Okay. Which is I'm going to teach about electrolysis topic. Okay. So that's it. Selamat buka puasa kepada yang berpuasa, tak kisahlah yang beragama Islam ke tak, yang berpuasa. Sebab ada juga kawan cikgu yang agama Islam berpuasa. Jadi cikgu nak ucapkan selamat berpuasa untuk semua orang yang berpuasa pada hari ini. Okay. So itu sahaja untuk hari ini. So tolong ulang kaji sejarah and all the best. I really hope you can support sejarah well. Okay. Then, oh, cikgu ada last kali. This is the last one. The more you know about the past, the better prepared you are for the future, daripada Theodore Roosevelt. Ini merupakan sejarawan lah juga. So, cikgu dia ni askar ataupun lieutenant something like that lah. Okay. So, itu sahaja. Sama aku buka, kerja aku nak end sekarang.